Ja. Assalamualaikum Selamat datang ke Rakan Muda Presents Akar Muda Bersama saya Nira Azizi Dan hari ini Saya bawakan khas Merupakan penolong kanan penguasa SPRM Cawangan Sosio Budaya dan Politik Bahagian Pendidikan SPRM Iaitu Tuan Kesavan Radhakrishnan Ah Nak bincang sedikit lah tentang Belia Benci rasuah. Jadi stay tune di era 107.9. Okey, kembali lagi bersama saya di Rakan Muda Presents Akar Muda. Tuan, berkenaan dengan agenda belia benci rasuah ni kan. Sebenarnya, boleh tak Tuan kongsikan sedikit lah bersama kami. Mungkin ramai tak berapa jelas berkenaan dengan apakah motif apakah motif utama ah, kempen tersebut okay pertama sekali saya nak ingin uh, merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasihlah kepada rakita.fm. Mhm. Mm uh, for me this is the first time uh, datang ke FM uh, dan uh, nak bagi temu bual nilah, lah. Okay? okay. So for that I memang nak bagi all thank you. Okay uh, actually kita ada beberapa ialah you have banyak soalan. Mhm. Mm I nak uh, bagi tahu dalam just dalam satu patah perkataan tu memang tak cukup lah. Okay, so I have to, <laughs> oh, to panjang, kan? I have to elaborate a lot. So while um, nak introduce dulu ke boleh boleh silakan. Huh? Okay. Boleh. So uh, okay actually um, nama saya Kesavan Radha Krishnan, mm -hmm. uh, penolong kanan penguasa. Uh, saya dah berkhidmat uh, almost 16 tahun. Mm -hmm. uh, saya mula masuk uh, 2010 mm -hmm. sehingga sekarang lah. So almost uh, seven years in bahagian sasatan okay. uh, dan uh, setahun di pejabat KP dan uh, uh, 2018 sehingga sekarang saya di bahagian pendidikan masyarakat. Oh, okay, so okay. kalau pendidikan masyarakat ni semua tu like um, uh, menyebal luas mesej anti-rasuah soalan lah. Mm -hmm. Okay, macam what you all doing today? So consider uh, kita nak menyebar lah. Okay, message. Hmm. Yeah, okay. okay. Alright. So, um, saya rasa ada banyak juga soalan-soalan uh, yang akan datang. So, mm -hmm. uh, we wait and see. Okay. Okay. Hmm. So, berkenaan yang saya ceritakan tadi kan. Agenda belia benci rasuah. Sebenarnya apakah objektif utama kempen ini, Tuan? Okay. Basically, saya nak bagi tahu. Um, uh, obviously, belia. Mm -hmm. Belia, we can say they are the next ataupun tulang tunjang kepada negara kita. Mm -hmm. ya. Kita uh, kita memang faham lah kan. Sekarang uh, daripada uh, masuk sekolah uh, menengah sehingga aku rasa dalam uh, 30 years now, 30, going 30 years saya right? mm -hmm. rasa. dalam 30-40an sehingga 40 jugalah kan. So belia ni, dia in the, apa boleh kata dia dalam satu... Uh, sistem mana, mana mana yang saya kata nak apa dia uh, in the mainstream mm -hmm. dalam semua uh, uh, agendas you know maksudnya macam uh, uh, in government sector, in private sector, in sukan you know all the thing all the agendas mereka lah yang paling uh, ramai dalam. Um, Uh, yang yang me, apa ada bertanggungjawab lah dia ada tanggungjawab mm -hmm. and then tugas-tugas untuk dia lah mm -hmm. But then they don't uh, They tak tahu apabila when comes to rasuah ya. Yeah, mm -hmm. You know when it comes to rasuah <laughs> dia orang rasa macam rasuah atau apalah nanti kita tengoklah apa kan. Yeah, uh -huh. So they they, they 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 belum lagi tengok rasuah ni sebagai satu jenayah besar. Betul. Padahal tak ringan je sebenarnya. Ya yeah, ya yeah, sebenarnya. Padahal jenayah Uh, rasuah ni mm -hmm. walaupun it's a, ataupun satu juta kalau you dah sabit you masuk penjara mm -hmm. you dengan orang yang buat uh, apa orang kata uh, jenayah berat mm -hmm. you duduk bersama satu satu sel oh, tau sama ya punya tu easy so so tak ada beza mm -hmm. tak ada beza kalau you ask me there's no any difference so jadi dia kena tahu macam mana You elak benda-benda jijik macam ni mm -hmm. uh, uh, from childhood lah. Sebenarnya dia start daripada childhood lah kan. So, uh, kalau ask me, uh, belia. The mm -hmm. belia must start from early prestige. Mesti oh, dididik daripada dia, awal. Daripada awal lah. Uh, kalau kalau katakan kami pun ada di bahagian pendidikan ni, kami ada banyak platform untuk nak uh, bagi uh, apa pendidikan di sekolah menengah, sekolah rendah, mm -hmm. uh, even uh, in university. Kita ada banyak platform dah sudah start bagi lah. Nanti saya akan terangkan mm -hmm. juga benda-benda yang, apa yang, what we are doing right now. ya. Yeah? Okay, okay, faham. So, for the objective yang tuan sebut tadi kan, macam mana dia boleh selari dengan uh, matlamat utama PDRM? Okey, kalau PDRM demo tu jenayah besar lah. Mm -hmm. Okey, kalau PDRM if you ask me demo tu dia punya kuasa luas. Mm -hmm. Sebab dia jurisdiction SPRM dengan PDRM ni berlainan Ya. Yeah. Okey, uh, PDRM ni demo tu uh, apa ni uh, jenayah berat, mm -hmm. uh, commercial crime macam-macam uh, tapi jurisdiction SPRM kalau well, kami, SPRM ya yes. kalau yeah, SPRM kami, kami yeah? SPRM kami ada hanya macam uh, walaupun kita bukan uh, banyak kesalahan mm -hmm. tapi kita berfokus berfokus mm -hmm. seperti uh, memberi menerima a uh, salah guna kuasa mm -hmm. ataupun uh, uh, apa ni kita panggil usually in english kita misuse misuse, uh, okay. misuse your power mm -hmm. dan yang keempat a uh, tuntutan palsu atau you, know, you ah. buat tuntutan palsu ataupun forgery lah ya kita in English dia forgery so yang ni this is a main kita punya kesalahan-kesalahan di bawah akta SPRM lah oh hmm. faham okay. so this is the jurisdiction uh, where uh, SPRM uh, siasat mm -hmm. dan polis tu dia tu mau to uh, jenayah-jenayah berat lah jenayah-jenayah lain daripada selain daripada uh, jenayah rasuah. Hmm. hmm. Sebab kebanyakan belia zaman sekarang ni diorang banyak yang confused tu guys. Kan. Exactly. Eh sebenarnya SPRM ni dia buat kerja PDRM ke? <laughs> ah so that's why kita tanya supaya Betul. dekat sini sesiapa yang mendengar atau pemilik kita punya podcast dapat kan lebih jelas lagi. We talking about apa between PDRM and also SPRM. Ada banyak lagi soalan yang yang dia nak bincangkan jadi stay tune di kita. Okey sekarang ini kita nak tanya berkenaan dengan statistik tuan. Okay. Apakah statistik semasa berkaitan dengan pelibatan uh, salah laku rasuah terhadap golongan belia di Malaysia sekarang ni? Okey, well, um saya nak bagi tahu untuk pendengar-pendengar radio, I think mm -hmm. most of them dah uh, belia kot, kan? Ya. Yeah. Okey, saudara-saudarilah ya. So, saya nak kata berdasarkan statistik SPRM ya, secara mm -hmm. umumnya Golongan belia, ya. golongan belia adalah antara kumpulan yang paling ramai oh. yang terlibat dengan jenayah rasuah. Paling ramai. Paling dia. ramai, paling ramai. Because why um, uh, hampir separuh daripada tangkapan yang uh, uh, SPRM buat, uh -huh. most of them adalah golongan muda. Oh. Uh, itu satu perkara yang bukan sahaja menyedihkan, uh -huh. tapi ia juga membimbangkan ah uh, uh, last 5 years lah last five years daripada hmm. 20 sehingga kini memang uh, kalau ikutkan Statistik yang 5 years ni kita ada almost ya yeah, 200 uh, sorry 2337 individu terdiri daripada daripada golongan muda wow, uh, dan golongan beliau beliau beliau. Beliau. Yes okay dan uh, mereka ditahan ya eh, ditahan hmm. terlibat dalam pelbagai kesalahan rasuah dalam tempoh 5 uh, tahun lalu. So when, when I said yang uh, rasuah ni menerima memberi, memberi? forgery dan hmm. uh, salah guna kuasa lah. Hmm. -hmm. Okay, dan uh, uh, satu lagi benda saya nak bagi tahu melibatkan individu berumur antara 16. Dia start eh, dari 16, 16. tahun. Yeah. Memang dah start rasuah. Exactly. Macam mana dia boleh terlibat ya <laughs> agak-agaknya? Tak nampak kan? Ha. So, but this is what I say really membimbangkan. Jadi umur 16 sekolah lagi tu sekolah hmm tapi sekolah lagi tapi kalau kalau kita tanya dia rasuah ni you rasa you salah tak dia tahu salah tak salah tak salah ha. dia buat kerja dapat ha. duit bagi dia macam ha. tu lah See? jadi dia start daripada 16 hingga 40 tahun lah okey mm -hmm. and then um sebanyak 173 pertuduhan mm -hmm. dan 575 orang yang telah disabitkan atas kesalahan rasuah uh this past five years. Oh, yeah, banyak tu sebenarnya. Kebanyakannya. <laughs> yeah, ya, banyak tu. Post. Tinggi sebenarnya. Uh, so it's a three quarter adalah golongan belia, belia sahaja. Kan? Dan satu lagi saya nak bagi tahu, uh -huh. um, apa ni uh, data yang saya yang catatkan ni memberikan gambaran aktiviti rasuah dalam kalangan golongan belia consider dia dah jadi serius. Because um, obviously yang upcoming cases pun uh, Belum lagi kita memang tak boleh uh, bagi tahu kat luar lu Tapi can say most of the apa ni, uh, Suspect lah kan suspect, mm -hmm. Dia memang dalam golongan belia lah Golongan belia mm -hmm. ya tuan So uh, uh, kenapa saya uh, tekankan belia ni puan mm -hmm. Okay um, Because dah pada tahun 2011 Uh, sorry uh, 2017 mm -hmm. ya yeah, 2017 satu a uh, survey okay. satu survey di kita panggil students perception of corruption lah mm -hmm. Okay. so uh, yang ini uh, melibatkan tiga universiti utama eh tiga universiti utama saya nak tak nak bagi tahu lah apa dia mm -hmm. betul ya cuma saya bagi tahu three main uh, universities uh, mendapati Uh, satu daripada tiga responden Maksudnya mm -hmm. Daripada 402 responden mm -hmm. 35.8% Dia menyatakan Tidak menjadi suatu kesalahan Sekiranya seseorang menerima Hadiah berbentuk wang Ataupun barangan oh. hmm. So the response says 2017 mm -hmm. So now is 2025 mm -hmm. Maksudnya 17, 25 mm -hmm. orang tu yang responden tu mm -hmm. dah start dah start mula lah. Betul? Dah start mula betul, kerja tu so, mungkin dia dalam kalangan kaki tangan kerajaan mm -hmm. ataupun swasta. Oh, wana. yes, kita tak tahu kan. Okey. Jadi saya memang uh, I a mean, I mean boleh buat andaian apabila dia sebut respon dia memang dia kata bukan salahnya. Mm -hmm. Jadi Golongan mereka itu mungkin dalam 25 atau 27 ke 28 ke umur dia sekarang Ya yeah, ya yeah. yang sekarang ni lah yang sebelum ni So possibilities okay. of wrong doing of corruption memang dah ada dah Memang dah lama ada sebenarnya yeah. kan tuan So that's that's satu benda yang saya boleh kata really sad lah Betul-betul yeah. dia membebankan untuk uh, ni lah Sekarang ni pun umur dah 16 tahun pun dah start buat rasuah yeah, yeah. We don't know in future mungkin mungkin lebih awal lagi Ya yeah, pun because you know why ya yeah. okay I boleh kata, 16, mm -hmm. you tak ada dapat lagi lesen. Iya, yeah, betul. Okay. Tujuh. So, you on the road. Mm -mm. Dalam mind dia ataupun orang sudah, um, ya lah, okay kalau you bagi duit, dia orang akan bagi you. Is it something yang uh, bukan benda yang you sepatutnya ke, buat, tapi yeah. dia suruh buat. Ya. Yeah. Ha, ini masa saya duduk mm -hmm. Ha, Saya sendiri... Um, eh uh, uh, apa berpengalamanlah benda ni mm -hmm. kan? because masa tu kita buat satu ops bersepadu dengan JPJ. Mm -hmm. So macam walaupun saya pegawai SPRM tapi kami pakai uh, vest JPJ mm -hmm. <laughs> jadi kita buat satu operasi bersepadu. Dan kita tahan, kita tahan uh, apa lori driver yang eh uh, bawa tadi pakai tadi keledar semua ni. Mm -hmm. So apabila jelah secara random kan. Ya. Yeah. Kita tahan, lepas tu tengok-tengok dia tak ada Uh, tak ada GDL ataupun PSV yang biasa mm -hmm. bawa lori ni kena ada kan Ya yeah, dia kena ada lesen dia Dia tak ada, dia terus apa ambil duit hmm? Bagi kepada penguasa. Oh nak bayar supaya lepaskan Jadi dia ingat saya ni Oh JPJ uh, JPJ Alah silap dia <laughs> lah waktu <laughs> kan? <laughs> Jadi masa tu uh, Yalah walaupun ni tapi kita Sekolah dulu jangan terus kita mahu tangkap kan Jadi mm -hmm. kita bagi dia uh, uh, ni uh, Jangan bagi kita bagi dia sekolah. Eh, jangan bagi. Ini salah kita bagi dia sekolah kan So tiga kali saya bagi tahu dia jangan bagi, jangan bagi, jangan bagi. Dia nak bagi juga. Ya, nak nak bagi juga. Uh, Jadi terpaksa kena tangkap lah. Tangkap lah. Ha. Andi SPRM ha. sendiri. So, apabila kita ambil keterangan dia. Uh -huh. Apabila kita ambil keterangan dia. Dia sebut dia punya kawan-kawan dengan um, uh, even relative jugalah dia punya saudara kata okey tak ada masalah kalau kau tak ada tak ada lesen hmm, tak apa bayar je kau bayar je bayar. nanti dia orang lepas bagi, ah. lepas you so eh. when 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 they said that macam hmm. eh apa benda Maknanya memang dah diajar Dekat rumah pun Dengan kawan-kawan Yang mengatakan correct. Even tak ada lesen ke Apa ke Bayar je semudah correct, correct Jadi, jadi macam macam, lah. I tengok Eh kesian je kan <laughs> Walaupun mm. dia uh, Dia yelah Dia waras lah kan mm. Tapi Orang sekeliling dia And surrounding people dia Memang bagi tahu macam tu macam. Yang ajar benda yang Negatif negative. lah sebenarnya oh, So see. berkenaan dengan duit ni kan Tuan Kadang-kadang budak-budak Golongan belia ni Dia fikir Rasuah je Money only. Duit Tetapi, sahaja. Exactly. Adakah perkara lain sebagai contoh yang adalah hadiah atau benda lain boleh dijadikan rasuah? Tapi kita akan kembali selepas ini. Okey, sekarang ni tuan. Budak-budak ataupun golongan belia ni dia anggap rasuah berkenaan dengan wang ringgit sahaja. Tapi hmm. adakah benda lain yang boleh dijadikan rasuah juga? If you ask me lah kan, hmm -mm. memang bukan, bukan sahaja wang tunai lah sekarang ramai sudah dah wake up lah you know <laughs> maksud saya <sahaja, laughs> orang dah tak ada terima dah duit-duit uh, secara tunai lah kan. Eh. Mm -hmm. sebab dia orang tengok you masuk uh, deposit ke apa SPRM ni ataupun mana-mana lah eh, penguasa, kan, dia tahu kita boleh trace jadi dia buat apa dia terima seperti barang mm -hmm. Uh, macam barang kemas. Oh. Uh, rumah. Eh lah, properties lah. Mm -mm. Properties lah. Mm. Ini kita panggil uh, amlah. Amlah. Uh, akta amlah lah. <laughs> akta amlah ni dia, dia dia motor pengubahan wang haram lah kan. Oh. You dapat oh. duit rasuah mm -hmm. then you cuci. Cuci duit. Uh, cuci Money duit. laundering. Money laundering. Some people kadang-kadang uh, ada juga dia uh, tak terus dia bagi barang terus. Yeah. Uh, mungkin dia makin, okay, uh, okay, uh, kalau saya buat ni, apa saya punya balasan kan? Okay, yeah. I give you one iPhone. Oh, okay. Nah, kan? uh -huh. iPhone 17. Oh, okay, boleh. Saya so, rasa juga lah tu. Iya, yeah. yeah. sebab dia tak nak bagi, dia tak nak terus. Sebab masa kita sesat ni, mm -hmm. masa saya duduk sesat ni, uh, ada juga yang diterima barangan. Mm -hmm. Ada, uh, saya nak saya nak bagi something uh, example lah kan. Mm -hmm. So, uh, ini berlaku di satu negeri. Dia uh, a jurutera lah, dia jurutera. Uh, jurutera ni dia minta dia punya kontraktor, uh, actually kontraktor ni kontraktor dia urus, ada urusan rasmi lah okay. dengan dia punya kerja lah. Okay. So, dia minta dia punya rasuah ni, okay saya nak buat uh, ubah suai rumah saya. Jadi, hmm. you antah batu-bata, besi, keluli. Uh, So, dia tak minta daripada bentuk, dalam bentuk duit tak disuruh hantar benda-benda ni so that dia boleh, pengu, dia buat ubah suai dia punya rumah. Ha, oh. So, one of the example faham, kami buat lah. You see? Faham. So, siapa-siapa yang hantar barang-barang logam ni semua ni kan. Jadi, apabila kita tanya ni, betul dia kata betul lah. Dia tanya macam itulah. Hmm. Ha, jadi, ha, itu pun kita buat sasar juga lah. So, itu satu. Hmm. Keduanya, uh, upah. upah. Ada juga dia minta dalam... Upah, uh, bonus, mm. sometimes, uh, okay, apa swasta kan? You pergi swasta. Mm. Uh, you dengan bos eh? okey mm -hmm. saya buat ni saya gini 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 apa saya dapat okey saya upkan you punya bonus untuk tahun ni empat uh, 4 kali ganda ataupun lima kali ganda maksudnya mm -hmm. macam five time uh, months five months mm -hmm. bonus lah kan mm -hmm. so dia akan dia seorang saja dapat macam tu sebab orang lain tak dapat orang lain tak dapat ni yeah. so sebab dia promise mungkin dia dengan bos tu dapat something okey ah. dia, dia, dia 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 dia, gain ada, something uh, gain lah gain something lah faham mana bos pun dapat something exactly easy puan kita tak pernah orang sebut uh, apa ni uh, uh, mangsa rasuah mm -mm. kita tak pernah dengar mangsa mm -mm. rasuah betul, okay? betul, betul. rasuah ini dua-dua win-win situation mm -mm. you pun enjoy i pun enjoy you know mm. so dua-dua enjoy baru berlaku rasuah, rasuah. kalau macam case-case uh, uh, macam uh, polis kan mm -mm. Uh, macam peras ragut uh, murder ataupun kes rogo macam ni ada je dia ada mangsa kita panggil mangsa kejadian mangsa ni tapi dalam come, when come to SPRM hmm? memang tak ada macam tu tak ada mangsa. dia dia SPRM dia to both are enjoying cuma siapa nak report hmm, hmm. Ha, Itu pasal orang tak nak report Sebab you hmm. pun enjoy Saya pun enjoy Ya yeah, dia dia pun enjoy ha. So, kena nak, nak Bila dia akan dia report juga tau ha, Apabila ha, Mungkin you punya kontrak Saya sambung Uh, hmm. Mungkin selama ni you terima duit lepas tu masa tu you tak terima duit, Ah uh, masa tu lah you pergi report. Baru nak report. Nah, uh, ini sih. So uh, itu yang kita bagi tahu. Belia, you no know, especially belia ni. Hmm. When they come see easy money, when hmm. they see easy money, they just continue receiving uh -huh. the bribes. That's why budak-budak sekolah dia dengar ha dapat duit mudah, yeah easy money. That's easy why dia tak fikir it's a rasuah. Dia yeah, fikir macam oh ini orang opah kita betul. do something so dia pun so, lah. Yeah. Tanpa sedar yang mereka dah terlibat dengan jenayah rasuah. Correct correct correct. That's why uh, kalau kita uh, perasan mm -hmm. kita punya PMX pun every speech dia tekankan tentang rasuah. rasuah. Okey. Huh? Tuan, so nak tahu lah. apakah antara sabit kesalahan hmm. yang boleh dikenakan kepada golongan yang melakukan rasuah ni? Hey, this is very interesting. This is hmm. very interesting I tell you. Okay. Saya boleh pesan satu benda lah. You jangan main dengan SPRM lah. Uh. Hmm. Okay. Okay. Everybody. orang-orang uh, ya, siapa siapa makan cili dirasa pedas lah. Okay. So. Kalau <laughs> you <laughs> sampai dah huh? satu charge ni, satu charge you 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 penjara tidak lebih daripada 20 tahun. 20 Ooh, I yes. thought tuan buat macam <laughs> ni. Oh, 2 tahun. Okay Rupanya lah. <laughs> uh, uh, 20. Uh, uh, 20, 20, <laughs> okay. 20 years. You don't play the fool, okay. So, sorry. Uh, uh, uh you jangan mainlah. So, 20 tahun ni mm -hmm. untuk baru satu charge, bang. Uh. Kalau kalau you buat dua salah, dia akan double up. Double. Okay? Dan denda lima kali ganda nilai suapan. Atau RM10,000 yang mana lebih tinggi. Macam tadi yang saya contoh-bagi contoh tadi yang hmm. uh, yang JPJ tu kan. Dia bagi rasuah RM130. Okay. Tapi RM130 yang mana lebih tinggi? RM10,000. Yes, uh, so right. so, jadi dia bayar RM10,000. Dan dia dapat juga satu hari uh, penjara. So hmm. nak tak nak. You akan masuk ke penjara minimum satu hari. Hmm. You keluar, memang you banduan. Walaupun satu hari? Walaupun satu kita hari. Kita keluar dah dapat dah kita punya, yes. kalau orang check, wow you bekas banduan. You juga. bekas banduan dah. Hmm, walaupun ha, satu hari. Walaupun satu kan? hari. So, uh, kalau dia lebih charges, hmm? so dia punya uh, apa years tu akan meningkat dan dia punya uh, penilaian suapan pun akan meningkat lah. Uh -huh. Hmm. So, itulah sebenarnya bahayanya uh -huh. kalau terlibat dengan jenayah rasuah yeah. ni kan. Jadi tuan, nak minta tuan kongsikan sebenarnya apakah kesan ataupun impak terhadap golongan belia yang terlibat dengan jenayah rasuah ni tapi kita sambung selepas ini. Okey, sekarang Inak nak minta tuan kongsikanlah sedikit kesan ataupun impak kalaulah golongan belia ni terlibat dengan jenayah rasuah ni tuan. Uh, puan mm -hmm. Impact dia Kita tahu tak apa Apa dia Orang Kalau saya cakap orang ni Eh you, you Are you serious ah? Mm. Nyawa Nyawa ya Nyawa Tuan-tuan perempuan Saudara-saudari yang saya Kasihi Okay mm Enak -hmm. bagi tahu dengan uh, yang pendengar-pendengar lah, okay? Mm. Especially golongan belia yang tu, impact dia sampai boleh apa ni nyawa. meragut nyawa macam mana okay. boleh sampai dia masuah tu contohnya, contohnya okey doktor mm hmm doktor kalau you ambil falsafah ataupun apa saja kedokteran tu mm -hmm. hanya you bayar duit and you never practice apabila you masuk ke hospital mm -hmm. you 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 real nak buat pembedahan tu mm -hmm. memang kau tak baca buku kau kan dah rasuah kan? Uh -huh. Macam mana you nak buat pembedahan tu? Oh. Adakah kamu adakah kamu sebagai doktor? Uh -huh. Of course you rasa nak save uh, nyawa orang tu lah kan? Yalah. Tapi sekarang you dah lupa. Pas, pada because why? Ah oh, tu tu you tak study betul-betul. You, you tak bayar untuk dapat lulus. Yes. Jadi what will happen? The nyawa gone. Hmm. Satu. Kedua. Sebenarnya saya tak tahu saya nak bagi tahu atau tak tahu hmm. ataupun nak bagi tahu macam mana Dah, dah boleh masuk ke Malaysia. Ah, macam mana? Yeah. Apa ni uh, pistol? Macam-macam pistol kan boleh masuk Malaysia? Macam mana? Jadi orang awam boleh dapat. Macam je mana, mana boleh dapat? Dia. Padahal negara kita bukan pun buat dada dengan uh, yeah, apa pistol-pistol exactly. macam ni, <laughs> tapi boleh masuk. Betul. Kan? Sekarang-sekarang sekarang semua gangster aku nampak semua, tengok TV, tengok CCTV, tengok every day, TikTok buka TikTok semua senjata sini, they, they they just shoot Timbal each other. Tembak rambang, ya. Yeah. So, macam even last week, I tengok ada Keklang kan, ada satu news viral kita tengok. Mm -hmm. Macam mana dia orang boleh dapat tuan? Macam Ito? mana dia orang boleh dapat? Rasuah. You pay, I give you. Rasuah lah. So, nyawa adalah dia punya impact. The kesan-kesan lah, dia punya kesan tu, it's gone. People's life. Kita tak ada apa-apa orang kata, apa... Uh, kita, siapa kita kan Only Tuhan yang ada kuasa untuk Ragut nyawa ke Ataupun It's, it's hmm. nature lah It's God's will kan yeah. Tapi kita siapa sebagai manusia Siapa kita Ha, jadi itu saya boleh kata rasuah ni bukan sekadar apa you beli barang ke tak. tak. Ini nyawa punya pasal. <laughs> itu saya boleh kata. So please orang kata you fikirlah, you fikirlah betul-betul sebelum you masuk, you jangan Orang kata ni this orang satu tamak jugaklah. Mm -hmm. Orang ni tamak, you know, tak cukup-cukup. Sometimes sometimes uh, kita tengok kan orang yang duduk-duduk di kampung kan. Mm -hmm. Tenang tau. Iya. Yeah, hari tu ada masalah nah, pun. Hari tu I punya KP kan, saya punya ketua mm -hmm. pusat jaya, uh, dia ada uh, apa ni kampung dia dia ada uh, kampung angkat lah mm -hmm. Pergi dekat kampung Terantang, dia punya kampung kampung Terantang. Saya duduk situ satu malam. Saya kata, uh, saya actually thankful to my KP lah, because <laughs> I stay there one night. Wah, uh -huh. uh, so nice, <laughs> peaceful, so peaceful. Dekat kampung terletak Kuala Pilah. Oh. Nah, uh, so peaceful. I tengok, uh, uh, you wake up saja, uh, nampak semua daun-daun hijau-hijau. You know, I tengok alam flora apa, alam flora pula? flora dan fauna kan. Mm. So it was like so nice, so I mean, tapi orang ingat. Money is everything. Ya. Yeah, you know? Betul. Actually you nak dapatkan satu life yang tenang this life lah. Ya. Yeah. Tapi kita always there's a pro and cons tetapi there is a way tapi mm -hmm. bukanlah rasuah. Betul. Okay? Setuju. So you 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 rasa rasuah ni you tak akan lah, itulah inilah tapi I tell you you never know siapa follow you, mm -hmm. siapa uh, ikut you, siapa tapping you, mm -hmm. you never know. Betul. Tapi one day kalau you nak buat, you buatlah. Tapi kalau kena, you kena. Siapa jadi problem, your family bukan problem. Betul, setuju. That's why kita nak minta tuan bagi sedikit pesanan pada golongan-golongan belia yang mendengar kita penyokong oh, kita. Saya ini. just last lah, saudara-saudari hmm. saya nak bagi tahu. Okay, akhir sekali saya memohon kepada Tuhan lah. Okay, the Almighty, agar tu usaha usaha-usaha yang kita buat ni untuk mencegah kemungkaran. <guluh> <guluh> ini di, dipermudahkan dan diredailah. Okay. Dan dengan kerjasama daripada semua pihak, eh, even Rakita FM, rasuah tidak sekali-kali menjadi budaya dalam kehidupan. Malah jenayah ini akan dipandang jijik dan hina. Even kita punya apa orang kata slogan pun rasuah dihina maruah dibina. Betul. Okay, so begitulah amanah dan tanggungjawab untuk memerangi jenayah rasuah ini dengan penuh integriti walaupun ianya berat tetapi di sebaliknya tersembunyi pahala yang besar. Okay, oh. saya mendoakan agar usaha baik kita dalam memerangi rasuah, ha, jenayah rasuah ini dapat mengangkat nama negara sebagai negara contoh bebas rasuah. Bebas, Selagi bebas, saya kata rasuah dihina maruah dibina. Sekian, terima kasih. Itu dia kata-kata daripada Tuan sendiri, Tuan. Yes, Thank you so much. Banyak info yang Tuan kongsikan dengan kami hari ini. Pada anda semua, kita jumpa di episod akan datang. Assalamualaikum. Bye.